是的，土团党议员没有退党，却表态支持拿督斯里安华的领导，风波就从反跳槽法延伸到了议会厅。其中三名议员的座位如今被安排到联合民主联盟麻坡区国会议员塞沙迪的座位后方，引起了国盟领袖的不满，认为议员没有跳槽，为什么要更换座位？Saya rasa terganggu untuk mengucap tadi bila saya tengok ada tiga kursi telah dipindahkan ke sana. Dia ni tak melompat parti. Sila duduk. Dia menyatakan sokongan. Tapi kenapa dipindahkan kursi? Kalau pindahkan kursi, dia berhenti teruslah. Yang Tapi kalau dia berhak pindahkan kursi, yang cuma berhak marah, sila nanti duduk. naik itu. Rau, dia yang Selagi minta mereka tak tukar berhenti. itulah, Rau. 伊斯兰党亚楼区国会议员拿督斯里沙西旦下午在财政预算案委员会阶段辩论环节起身打断了副议长刘强燕，援引议会常规，不满土团党议员的座位有更动。三名更换座位的议员分别是纳敏区国会议员拿督苏海利、花旺生区国会议员拿督阿兹兹和日里区国会议员扎哈里。另一名表态支持安华的江沙区国会议员伊斯干达座位暂时还没有变动。